penuh, tiga penuh, empat tu walaupun dah bagi kurang, bila lah. Dah light dah tak constant. Kan kalau studio light, dia memang macam tu. Kalau you tembak masa tu 400 watt, 400 watt lah. 300, 300 lah. Kan, flash ni, dia kena tukar bateri, banyak-banyak kerja lah. Tapi untuk convenient, flash ni memang convenient lah. Tapi macam saya kata, kadang-kadang temperature tak betul. Tak apalah, dia tembak raw, adjust lah dekat temperature tu. Kan ada temperature tu kan, atas tu, tu dia tolak sikit Kelvin. Dia tak pakai Kelvin pun. Kalau saya punya kewangan, saya malas. Malas ke apa, malas. Teknikal-teknikal saya malas. Saya pada saya perlukan gambar tu. Saya memandang pada lighting, light, subjek dengan benda tu. Teknikal kamera, teknikal flash, whatever tu. Flash saya pakai DTL, selalu DTL. Flash saya. Tak ada nak manual, nak berapa lah, nak tolak EV, plus EV, malas aku. DTL je. Sebab tu saya jarang pakai flash, jarang saya. Okay, kalau pada saya, ini bukan ajaran sesat kan. Saya punya cara buat kerja, saya nak cepat. Pada saya nak cepat, yang penting end product. Dia punya end result tu. Jangan kita menipu orang, tapi end result tu, Photoshop dah ada tahun 90 rasanya. Saya dah guna Photoshop tahun 95-96. Photoshop 3. 3 nak masuk 4. Lepas tu 4. 4 ada layer. 3 tak ada layer. 4 ada layer. So 4 tu saya rajin lah. 4. Daripada 4 sampai sekarang CS5. CS5 ni dia habis dia berhenti 8. Atau saya 7. 8 CS1. CS2 9. CS3 10. Mana 12 sekarang. Photoshop 12. Kalau ukuran nombor dia 12 sekarang. Saya start daripada nombor 4. Dan banyak rahsia-rahsia dalam Photoshop tu yang saya tak sempat nak explore pun. Dari segi teknikal je lah. Saya guna apa benda yang saya nak pakai je. Okay? Macam saya kata tadi, kalau Kelvin, kalau kata merah sikit lah. Pergi lah tolak Kelvin tu. Rendah sikit, bagi dia biru sikit. Bagi dia sejuk sikit. Kalau sejuk, nak panas sikit, tolak Kelvin tu lebih sikit. Macam tu je. Pergi mengikut pada kita ni. Tapi yang penting, bila you nak edit, monitor tu kena yang bagus. Engine tak apa kan, dia boleh hubung macam-macam Pentium berapa apa benda. Tapi monitor murah, lalu resolution tak cukup fine, gambar jahanam. Dalam monitor tu yo wah, antaprint jahanam. Wah, okay, antaprint jahanam. Kawan kita yang ambil sekali kita antaprint cantik sebab dia pakai monitor bagus. Monitor tak menipu dia. Monitor yang murah menipu mata. Color tu tak macam ni. Monitor yang bagus tu PC biasa dia pakai Samsung. Samsung lagi mahal, monitor Samsung tu lagi bagus. Sebab Apple ialah Samsung punya teknologi untuk dia punya display. Sebab tu dia bergaduh sekarang ni yang Samsung Galaxy ni.